Dah sampai. Breakfast dulu. Hari ni breakfast nasi lemak. Hari tu Abang Michael Schenker bagi KitKat je. Mana kenyang. Okey, hari ni kita bedal nasi lemak. Cuaca cantik. Ke Bukit Batu pagi ni. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi sahhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin. Wa inna ila rabbina lamunqalibun. Bismillahirrahmanirrahim. Tawakkaltu ala Allah wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-'azim. Nasi lemak lagi tak? Dua bungkus? Dua. Sudu dah tak? Ada. Haa, sudu dulu. Kita nak masuk ke desa Sri Iskandar. Pakai mounting depan. Sekarang ni nak pakai mounting belakang. Okey, buat pasangan tadi. Okey, kita tengok nanti hasilnya macam mana. Okey. Mana kena mesti jangan pakai rendah. Pakai tengah-tengah aja. Kuatnya. Ke sana dia pergi ni. Sekejap. Sekejap. Dia tak jalan. Jom.
Tadi kita nak ikut. Cuba tak? Cuba apa dah? Sana. Tu, bukit batu. No, dah sampai. Ayah, coba ni ke sana tu, di sini. Sampai breakfast dulu. Hari ni breakfast nasi lemak. Hari tu Abang Michael Shanker bagi KitKat je. Mana kenyang. Okey, hari ni kita bedal nasi lemak yang terbaik. Makan nasi lemak. Depan sikit baru tahu jalan ni okey ke tidak. Lajunya tu je. Saya ni pantang.
pasir. Okay, jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum.